is going to break. 夜の街迷いしけかれのランプ。どこから来たのよみすぼらしいねねうち。Muka putih, tapi badan tak putih. Lepas tu guna pula produk-produk yang mengandungi benda-benda berbahaya seperti hidroquinone dan mercury. Desperate sangat kan nak putih? Tapi sebenarnya ada cara untuk putih satu badan dengan selamat. Caranya, gunakan dua suplemen ni. Nombor satu, glutathione boleh ambil dalam 500 mg sehari dan nombor dua, vitamin C. Boleh cuba dan jangan lupa follow Dr. Mariam Aziz.夜の街迷いしけかれのランポ。どこから来たのよみすぼらしいね。ねえ、うちにおいで。温めてあげるよ。今までよく頑張ったよね。ここらで休んでみませんか。ゆっくり話をしませんか。夜の街迷いしけかれのランポ。どこから来たのよみすぼらしいね。ねえ、うちにおいで。温めてあげるよ。今までよく頑張った。